طيب بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada pagi ini kita dapat bertemu um, dalam kuliah Mukhtasar Al-Bidayah wa Nihayah karangan Al-Imam Al-Hafiz Ibnu Katsir rahimahullahu taala, di mana kita akan sambung pada perbahasan iaitulah pada ayat 89 lah. Jadi rentetan ataupun lanjutan daripada ayat 89 surah Yusuf. Baik, kata Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, فلما رأى ما هم فيه من الحال وما جاءوا به مما لم يبق عندهم سواه من ضعيف المال تعرف إليهم وعطف عليهم قائلا لهم عن أمر ربه وربهم، وقد حسر لهم عن جبينه الشريف وما يحويه من الخال الذي يعرفون هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون وتعجبوا كل العجب. طيب، وقد ترددوا إليه مرارا عديدة وهم لا يعرفون أنه هو. Baik, apabila Nabi Yusuf AS melihat keadaan saudara-saudara mereka, dan apa yang ada pada mereka itu tidak ada melainkan kekurangan harta benda, maka Nabi Yusuf AS pun ta'arrafa ilaihim, memperkenalkan dirinya semula kepada mereka, saudara-saudaranya, dan berlemah lembut, atifa alaihim, qailan lahum, dan sambil berkata akan urusan ketetapan Tuhan, ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala, dan apa yang berlaku, iaitulah kata Nabi Yusuf alaihi salam, qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi id antum jahilun. Nabi Yusuf berkata, apa buruknya apa yang kamu telah lakukan kepada Yusuf dan saudaranya, adiknya, semasa kamu masih jahil tentang buruknya perbuatan yang demikian. Idza antum jahilun. Jadi itu menunjukkan Nabi Yusuf alaihi salam memberikan satu peringatan untuk saudara-saudaranya supaya mereka menyesali perbuatan mereka. Wa ta'ajjabu kullal ajab. Dan mereka merasa sangat kagumlah, mereka terkejut, maknanya saudara-saudara Yusuf, ikhwatu Yusuf, abang-abang Nabi Yusuf alaihi salam merasa sangat terkejut, sangat ucapan itu sangat mengagumkan. Dan waqad taraddu ilaihi miraran adidatan wa hum la ya'rifuna annahu huwa. Dan Nabi Yusuf alaihi salam dikatakan berulang kali menyatakan hal tersebut. Hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idza antum jahilun. Wa hum la ya'rifuna annahu hu. Dalam keadaan ikhwatu Yusuf, saudara-saudara Yusuf itu mereka tak kenal pun. Mereka tak tahu pun itu Nabi Yusuf ketika itu. Kemudian barulah apabila berulang kali Nabi Yusuf alaihi salam, kata Imam Ibn Katsir, taraddadu ilahi miraran adidah. Jadi diulang-ulang Nabi Yusuf menyebutkan hal tersebut, yakni mempersoalkan apa yang mereka lakukan dahulu, sebagai bentuk, kita kata, untuk mendatangkan penyesalan, kan. Dan mereka masih lagi tidak, mereka kagum dengan ucapan Nabi Yusuf itu, dan mereka masih tertanya siapakah dia, la ya'rifuna annahu huwa pada awalnya. Kemudian barulah Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan, qalu a innaka la anta Yusuf, barulah mereka terdetik, maksudnya ini tidak tahu tentang
makar atau tipu daya yang kita lakukan kepada Yusuf, melainkan ini Yusuf lah. Ainnaka la anta Yusuf, mereka bertanya dengan penuh kehairanan, dengan penuh takjub, engkau inikah Yusuf? Dan ainnaka la anta Yusuf, adakah engkau inikah benar-benar engkaukah Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi, lalu Nabi Yusuf pun memperkenalkan dirinya semula dan mengatakan, akulah Yusuf dan inilah saudaraku, saudara kandungku. Hadha wa hadha akhi, yakni Bunyamin. Kan? Qad manna Allahu alaina. Sesungguhnya Allah telah mengurniakan nikmatnya kepada kami. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Sesungguhnya sesiapa yang bertakwa dan bersabar, maka sesungguhnya Allah tidak akan mensia-siakan pahala orang-orang yang melakukan kebaikan. Muhsinin. Baik. Jadi kata Imam Ibn Katsir rahimahullah, yakni ana Yusuf alladhi sana'tum ma'ahu ma sana'tum. Akulah makna katanya, akulah Yusuf yang kamu telah lakukan apa yang telah kamu lakukan kepadaku. Apa yang kamu telah lakukan terhadapku. Yusuf itulah, Yusuf yang kamu buang dia dalam perigi. Yusuf yang ditinggalkan oleh saudaranya sendiri. Akulah Yusuf itu. Itu maknanya. Kan? Ana Yusuf alladhi sana'tum ma'ahu ma sana'tum wa salafa min amrikum fihi ma farrattum. Dan akulah Yusuf, saudara kamu, adik kamu yang kamu telah abaikan, yang kamu telah buang aku. Yakni telah berlalu apa yang telah kalian lakukan terhadap aku. Kan? Wa qawluhu wa hadha akhi, dan perkataan Nabi Yusuf alaihi salam mengatakan, dan ini adalah saudaraku, ta'kidun lima qala wa tanbihun ala ma kanu admaru lahuma min al-hasad wa amilu fi amrihima min al-ihtiyal. Dan perkataan Nabi Yusuf mengatakan ini saudaraku, itu sebagai satu bentuk penegasan atas apa yang dia ungkapkan, dan perhatian kepada mereka atas apa yang mereka sembunyikan bagi kedua saudara mereka, Yusuf dan Bunyamin, iaitu apa yang saudara-saudara Yusuf itu sembunyikan hasad sebelum ini. Itu nak bagi peringatan, maksudnya inilah aku Yusuf yang kamu hasadkan, dan saudaraku, saudara kandungku Syaqiqi, akhi Syaqiqi, yakni saudara kandungku Bunyamin yang juga kalian hasadkan. Itu maksud wa hadha akhi, yakni qala ana Yusufu wa hadha akhi. Akulah Yusuf yang kamu abaikan, yang kamu buang dalam perigi. Wa hadha akhi, dan ini adalah apa? Saudaraku yang juga kamu abaikan, yang juga kamu hasadkan dan kamu abaikan. Itu maknanya. Itu maknanya Ibn Katsir kata wa tanbihun ala ma kanu admaru lahuma min al-hasad. Itu maksud kita kata takkid, penegasan. Nabi Yusuf kata wa hadha akhi. Ini saudaraku yang juga kalian abaikan, juga kalian buat macam aku, kalian hasad, kalian dengki. Itu. Wa amilu fi amrihima min al-ihtiyal, kalian lakukan helah, tipu helah kepada kami berdua, kepada mereka berdua, yang kami berdua. Walihadza qala, sebab itulah Nabi Yusuf kata dan mengingatkan kepada mereka, saudara-saudaranya, qad manna Allahu alaina, sesungguhnya Allah lah yang telah memberikan nikmat kepada kami berdua. Ai bi ihsanihi ilaina wa sadaqatihi alaina wa iwaihi lana wa shiddati ma'aqid izzina wa dhalika bima aslafna min ta'ati rabbina wa sabrina ala ma kana minkum ilaina wa ta'atina wa birrina labina wa mahabbatihi shadidan lana wa syafaqatihi alaina. Ini makna nikmat kat sini, maknanya ihsan kami kepada, ihsan Allah kepada kami, kasih sayang Allah kepada kami, kebenaran yang Allah Ta'ala jadikan untuk kami. Apa yang apa penjagaan, pembelaan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kami, dan bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memuliakan kami, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kami ketaatan, memberikan kepada kami kemampuan untuk mentaati Tuhan kami, kesabaran kami, yakni sabrina ala ma kana minkum ilaina, kesabaran kami berhadapan dengan apa yang kalian lakukan terhadap kami, wa ta'atina wa birrina li abina,
ketaatan kami dan juga kebajikan dan kebaktian kami kepada bapa kami. Wa mahabbati syadida lana, dan kecintaan yang sangat kuat datang daripada bapa kami untuk kami. Itu semua nikmat Allah. Kan? Syafaqah, yakni kasih sayang, lemah lembutnya, kesantunan bapa kami kepada kami Nabi Yaqub, yang lebih sayang kami ni, semua tu nikmat Allah. Itu ingatan. Qad manallahu alaina. Maknanya semua nikmat yang kami dapat ini semua datang daripada Allah. Subhanallah. Ini adab yang ditunjukkan oleh seorang Nabi Allah, Yusuf, ibnu Yaqub, ibnu Ishaq, ibnu Ibrahim. Al-Karim ibnul Karim ibnul Karim. Ibnul Karim. Yang kata Nabi Muhammad SAW, si mulia, yang mulia, anak kepada yang mulia, anak kepada mulia, dan anak kepada yang mulia. Al-Karim ibnul Karim ibnul Karim ibnul Karim, iaitu Yusuf ibnu Yaqub, ibnu Ishaq, ibnu Ibrahim alaihimussalatu wassalam. Jadi menisbahkan nikmat itu terus kepada Allah Subhanahu wa taala, dan itulah adab yang kita perlu contohi. Sama macam kita, maknanya apabila kita tahu didik anak kita daripada kecil bahawasanya wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Apa sahaja nikmat yang kalian dapat itu datang daripada Allah. Apa sahaja nikmat yang kalian dapat itu datang daripada Allah. Termasuklah nikmat kasih sayang yang kita dapat daripada kedua ibu bapa kita. Itu adalah nikmat Allah. Kasih sayang, kesabaran dalam melakukan ketaatan, kesabaran dalam berhadapan dengan cabaran-cabaran, itu semua nikmat. Semua tu nikmat. Berbakti kepada kedua ibu bapa juga adalah nikmat. Semua itu kita kena sentiasa hadirkan. Baik. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Sebab itu Nabi Yusuf AS menyebutkan sesungguhnya barang siapa yang bertakwa dan bersabar, maka sesungguhnya Allah tidak menghilangkan atau tidak mensia-siakan pahala orang-orang yang muhsinin, orang-orang yang melakukan ihsan. Orang yang ihsan ni adalah orang yang apa? Orang yang bertakwa dan bersabar. Orang yang bertakwa dan bersabar. Apa maksud takwa? Kita dalam bulan Ramadan yang mulia, dalam 10 malam yang terakhir, 10 hari yang terakhir dalam bulan Ramadan, dan kita nak mencapai ketakwaan yang dalam madrasah Ramadan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi Allah SWT fardukan ibadat puasa sebagaimana Allah fardukan kepada umat sebelum kita. Tujuannya adalah tidak lain tidak bukan untuk menjadikan kita sebagai hamba yang bertakwa. Dan tujuan kita beribadah dalam bulan Ramadan ini adalah untuk mencapai ketakwaan. Apa maksud takwa? At-taqwa an taj'ala bainaka wa baina 'adzabillahi wiqayatan. Kau menjadikan antara dirimu dan juga antara azab Allah pelindung ataupun penghalang. Baik. Jadi bersabar, barang siapa yang bersabar dan bertakwa, fa innahu man yattaqi wa yasbir. So Nabi Yusuf kata barang siapa yang bertakwa dan bersabar. Takwa maknanya dia sentiasa berwaspada. Ittiqa, daripada ittiqa maknanya sentiasa berjaga-jaga daripada perkara-perkara yang boleh mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala, dan bersabar. As-sabru dhiya, kata Nabi SAW. Kesabaran itu adalah cahaya, adalah limpahan cahaya. Dan sabar dalam melaksanakan ketaatan. Sabar juga dalam, kita katakan, menjauhkan diri daripada perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka barang siapa yang ada ketakwaan dan kesabaran, maka Allah tidak akan mensia-siakan orang yang menghimpunkan ketakwaan dan kesabaran, kerana mereka yang menghimpunkan kesabaran dan ketakwaan itu adalah orang-orang yang muhsin, orang-orang yang ihsan, orang-orang yang mereka yang baik
amalannya. Baik. Kemudian kata ayat yang berikutnya, qalu tallah laqad atharakallahu alaina wa in kunna la khati'in. Jadi mereka berkata, siapa mereka sini, iaitu ikhwatu Yusuf, saudara-saudara Yusuf pun berkata tallahi, yakni qasam, demi Allah, sumpah, sesungguhnya Allah telah melebihkan dan memuliakan engkau daripada kami. Atharakallahu alaina, atharakallahu alaina maknanya, kata Imam Ibnu Katsir rahimahullah, faddalaka wa a'taka ma lam yu'tina. Yani Allah telah melebihkanmu, telah memberikan kepada kamu apa yang tidak dia berikan kepada kami. Maknanya antaranya kenabian. Kat sini dalil yang menunjukkan saudara-saudara Yusuf itu yang sahihnya mereka bukan nabi. Sebab kita pernah dengar pendapat yang mengatakan asbat, asbat yakni anak-anak Nabi Yaqub itu kesemuanya nabi. Jadi pendapat itu adalah pendapat yang tidak sahih, tidak kita kata pendapat, satu pendapat di kalangan ulama, tapi pendapat yang marjuh lah, pendapat yang tidak benar. Yang sahihnya Nabi Yusuf alaihissalam seorang saja nabi. Sebab ni dalilnya, ini antara nabi, ini antara dalilnya. Sebab saudara Yusuf kata tallahi laqad atharakallahu alaina, demi Allah, demi Allah, Allah telah melebihkan engkau wahai Yusuf ke atas kami. Faddalaka wa a'taka ma lam yu'tina. Itu kata Imam Ibn Katsir. Maknanya atharakallahu alaina, maknanya Allah telah melebihkan engkau, faddalaka, melebihkan engkau, memberi fadilat kepada engkau, wa a'taka ma lam yu'tina, Allah berikan kamu apa yang Allah tak bagi kat kami. Apa dia? Kenabian, ketakwaan, kesabaran yang tinggi, dan sudah tentulah kenabian yang paling tinggi lah kan. Wa in kunna la khati'in, dan wa in kunna la khati'in maknanya dan sesungguhnya kami mengakulah kami adalah orang-orang yang bersalah. Jadi ini dalil menunjukkan saudara-saudara Yusuf itu mereka menyesali perbuatan mereka. Sebab mereka mengakuilah. Sebab syarat untuk kita tahu orang itu bertaubat atau orang itu taubat ni syarat dia. Syarat pertama apa? At-taubah wan nadmu. Maknanya ada penyesalan tu kira taubat lah sebenarnya. Dia taklah sempurna lagi taubat kan. Kalau dia taubat, dia mesti kena menyesal, berazam untuk tinggalkan, dan juga ditinggalkan dosa tu kan. Baik. Tetapi kat sini kalau dosa atau kesalahan itu telah berlalu, maka cukup untuk ada penyesalan. Sebab apa? Sebab dia tak perlu tinggalkan dah kan. Dia tak perlu tinggal pasal dia memang dah berlalu. So dia tak buat dah. Tu kan. Tetapi kalau ada kebarangkalian untuk dibuat balik, itu yang dikatakan perlu pada syarat yang ketiga, dan dia berazam untuk tidak ulangi. Tapi yang tepatnya dia tetap kena berazam untuk tak ulang, walaupun dia tak mampu nak buat dah kan. Sebab itu baru komplit syarat taubat, kita kata syarat-syarat taubat tu kan. Baik. Jadi mereka mengakui wa in kunna la khati'in, dan kami sesungguhnya benar-benar orang yang bersalah. Lam kat situ lam takkid. Apa maksud wa in kunna la khati'in? Maknanya kami dahulu bersalah, kami mengaku kami bersalah, ai fima asdaina ilaika wa hanahanna baina yadayk, apa yang kami telah lakukan kepadamu wahai Yusuf, dan apa yang kami zalimimu, maka itu adalah kami mengakui kesalahan kami. Wa in kunna la khati'in. Baik. Kemudian kata Nabi Yusuf alaihi salam, qala la tathriba alaikumul yawm.
yaghfirallahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Yusuf berkata, kamu pada hari ini tidak akan ditempelak lagi atau disalahkan tentang perbuatan kamu yang telah lalu, yang telah kesalahan kamu yang telanjur itu. Semoga Allah mengampuni dosa kamu, dan dialah jua yang maha mengasihani daripada segala yang lain, yang mengasihani, yang merahmati. Subhanallah, ini adalah apa? Kemuncak akhlak yang mulia yang ditunjukkan oleh Nabi Allah Yusuf alaihi salam pada ayat 92 dalam surah Yusuf. Qala la tathriba alaikumul yawm ay lastu u'aqibukum ala ma kana minkum ba'da yawmikum hadha. Maknanya, aku takkan tempelak lagi kalian dan aku takkan hukum kalian atas apa yang telah berlalu. Thumma zadahum ala dhalika faqala, kemudian Nabi Yusuf menambah lagi, memberikan satu apa kita kata, bentuk kita kata pemaafan yang menunjukkan ketinggian akhlak dan kemurnian akhlak yang ada pada Yusuf alaihi salam. Yaghfirallahu lakum, semoga Allah mengampuni kalian, semoga Allah memberikan keampunannya kepada kalian. Wa huwa arhamur rahimin, dan Allah itu maha mengasihani, daripada sekalian makhluknya yang mengasihani. Maknanya Allah itu yang paling rahmatnya, arhamur rahimin. Dan itulah kalau kita lihat ilmu para nabi, mereka kekuatan ilmu para nabi ini adalah terletak pada kebergantungan mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala, makrifah mereka terhadap nama-nama Allah, asmaullahil husna, dan sifat-sifat Allah yang maha mulia dan maha tinggi. Itulah paksi ilmu bagi para nabi dan rasul. Kita tengok kan, kita tengok Nabi Yusuf kata yaghfirallahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Jadi tak banyak orang panggil, tak banyak kerenah, mudah maafkan. Tidak ada dendam, tidak ada tasrib alaikum, tidak ada tempelak dah, tidak ada kata maki dulu ke apa ni, tak ada. Yaghfirallahu lakum wa huwa arhamur rahim, semoga Allah maafkan. Ini kalau kita lihat akhlak kenabian ini, ianya kalau kita lihat berlega pada hak manusia dengan manusia, kita kena maafkan. Tetapi berbeza kalau kita lihat kalau melibatkan hak Allah. Hak Allah kena tegas. Kalau kita tengok Nabi Musa alaihi salam, macam mana bila hak Allah diperkotak-katikkan, dia marah. Hak Allah maknanya ibadat kepada Allah, agama, kemurnian agama. Kita tengok Nabi Yusuf alaihi salam dalam penjara, apabila melihat, apabila memberi nasihat dan taujih, bimbingan kepada dua orang sahabat sepenjaranya, maka dia mengingatkan tentang hak Allah, tauhid, dengan tegas, no kompromi, dan memberikan kata-kata yang sangat tegas. Bila melibatkan hak Allah Subhanahu Wa Taala, kita tak boleh orang panggil apa, bermudah-mudah. Berbeza dalam masyarakat kita hari ini, bila sebut tentang orang buat syirik, tak apa. Bila orang minta kepada selain Allah, minta kepada wali, dia tak apa salahnya, ada khilaf. Dia ada khilaf lagi kan. Tapi kalau melibatkan hak sesama manusia, marah dia tu lebih lagi. Bila hak sesama manusia, dia marah, cukup marah. Tapi kalau hak Allah dilanggar, dia tidak ada, kadang-kadang tu sampai tak ada rasa apa. Lantak biar.
kan. Orang buat syirik, orang buat benda-benda yang mungkar, kesyirikan. Orang buat perkara-perkara yang berlawanan dengan akidah yang sejahtera, akidah yang sahih. Orang menafikan sifat-sifat Allah tabarakallah. Dia tak apa, masih ada khilaf. Ataupun kadang-kadang tak payah. Tapi kalau bab hak sesama manusia, sanggup maknanya berjaga malam untuk jawab. Tapi kalau hak Allah Subhanahu Wa Taala, dia tak apa, pandang sebelah mata dia. Wallahul musta'an. Baik. Jadi ini berkait dengan hak sesama manusia. Sebab itu Nabi Yusuf AS maafkan. Yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahim. Ini menunjukkan kepada kita nabi-nabi, para nabi dan rasul, mereka tidak melebihkan hak diri mereka ke atas sesiapa. Mereka kalau boleh, mereka nak maafkan semua orang yang tuduh mereka, yang buat jahat kat mereka. Tapi kita hari ini, masyarakat kita tak jumpa lah. Orang jauh sangat. Baru kena kutuk sikit, terus naik mahkamah saman. Hak saya, nama saya telah tercela. Kan? Siapa masuk naik mahkamah? Tapi kalau bab hak Allah ni, sendu je. Bab agama Allah diperkotak-katik kan. Orang menyelewengkan agama, buat benda syirik, orang menyeru kepada kesyirikan, menyeru kepada perkara-perkara yang berlawanan dengan tauhid. Tak ada. Jadi kalau bab masuk hak diri sendiri, naik mahkamah, sanggup berjuang habis-habisan. Tak sama dia punya keadaan dengan nabi-nabi, memang jauh lah. Betul lagi nabi-nabi kan, sangat jauh. Kalau kita lihat pendakwah yang yang mengikuti akhlak Nabi ni, dia akan ikut macam tu sebiji, dia akan ikut. Kalau orang cakap dekat dia pun tak tahu. Cakap pasal peribadi dia, orang kata kat ni. Sebab apa? Sebab mereka memikirkan tentang nilai, kita kata apa hak kita, apakah kedudukan kita ni di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ini khusus bagi kita kata orang yang terlibat dalam dunia dakwah dan sebagainya, pendakwah. Ya, kita ada hak untuk mempertahankan dia. Kalau fitnah tu sampai boleh merosakkan reputasi dan sebagainya, itu tak, ya memang kita kata memang orang kebanyakan orang akan bertindak lah. Tetapi apa kata kalau kita lihat bagaimana akhlak para Nabi dan Rasul. Kita letak tepi dulu, orang kata kau boleh menang kes ni 20,000, 1 juta, kalau kau saman dia, kau gini. Kita letak tepi dulu. Kita nak tengok hak ni, Nabi-Nabi dan Rasul ni macam mana. Cuba kita compare. Orang zaman sekarang ni, bukan kata orang biasa, pendakwah ni. Pendakwah. Duk ajak orang. Ikut Quran, ikut hadis, menangis-nangis, cerita pasal kiamat, cerita pasal akhir zaman. Tapi bila praktikal, subhanallah, kita kata jauh sangat. Jadi orang baru kritik sedikit, orang baru bukan kritik apa pun, kadang-kadang kritik apa kandungan dan sebagainya, melenting. Kemudian ambil tindakan mahkamah tu daripada orang yang kata dekat dia. Sebab apa? Dia kata menjatuhkan reputasi diri saya sebagai pendakwah, sebagai. Tetapi dia terlupa yang mana bila dia berceramah, bila disampaikan maklumat yang tidak sahih, cerita pasal hadis palsu, cerita pasal maklumat yang tak, fakta tak ada. Cerita dekat Madinah ni ada lapangan terbang Dajjal lah. Cerita apa lagi? Banyak lah. Marut. Cerita lagi apa dia, menara, Fir'aun ni bina menara 15 km.
tak pernah nak keluar minta maaf ke. Kan? Keluar kenyataan memfitnah ulama-ulama Islam. Tak ada kata nak saya bersalah, saya minta maaf ke kerana telah membuat tuduhan yang tidak berasas kepada ulama Islam. Tak ada insaf. Tapi kalau peribadi dia itu diserang, takut kita tengok. Blok sana, ambil tindakan sini, blok sana, sini. Keluar kenyataan untuk membersihkan nama saya. Tapi apa tindakan kamu untuk membersihkan agama Islam? Adakah maruah kamu itu lebih tinggi daripada agama Islam? Adakah maruah kamu itu lebih tinggi daripada Al-Quran, Sunnah dan juga pemahaman ulama-ulama salafus salih? Kita kena jangan tiru benda yang tak baik, jangan tiru. Sebab maknanya ini khusus untuk diri anda sendiri dan juga sahabat-sahabat kita dan juga para pendakwah dan juga muslimin dan muslimat yang mendengar kuliah kita ni, jangan sesekali kita contohi akhlak yang tidak baik daripada mereka yang dinamakan, orang panggil pendakwah, orang panggil ustaz ke apa, tak kira lah. Kita nampak pelik. Banyak dah fakta tak betul, membuat fitnah kepada ulama Islam yang sudah meninggal dunia rahimahullah rahmatan wasi'ah. Tapi tidak ada tak minta maaf macam bila orang sentuh sedikit peribadi dia. Kita kata Allah musta'an. Na'udzubillahi min al-khudlan, na'udzubillahi min ad-dalal. Kadang-kadang kita takut jugalah. Sebab perkara-perkara macam ni ialah dia kata ego kan, sombongan. Dan bahaya sekali bila ramai pengikut itu mendorong untuk kita tidak berlaku adil dan tidak rasa tunduk dan tawaduk pada kebenaran. Allah musta'an. Jadi kita kadang-kadang kita pelik kan, macam mana kita comparekan dengan akhlak Nabi, akhlak para Nabi dan Rasul. Orang kata dekat mereka macam-macam, tapi adakah mereka orang panggil ambil peduli benda tu? Tak ada langsung. Subhanallah. Cuba kita tengok Nabi Yusuf AS macam mana dia dizalimi oleh saudaranya sendiri. Tetapi apa akhir sekali dia kata? La tathriba alaikumul yawm yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Kalau kita tengok Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun sama. Sangat banyak bagaimana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memaafkan musuh-musuhnya sendiri. Kita mungkinlah berat, kita mungkin tak sampai tahap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak memaafkan orang yang mungkin ada buat zalim kita, tapi paling kurang kita contohi akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu apa? At-taghaful. Taghaful ni maknanya, antara makna at-taghaful, kita buat-buat tak tahu saja apa orang kata kita. Itu akhlak yang tinggi, akhlak yang mulia. Orang kata kat kita apa? Apa saya kita nak kena apa? Nak kena ambil serius apa orang kata kat kita. Kalau benda tu tak betul, memang tak perlu kita takut pun. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala apa? Allah Subhanahu Wa Taala suruh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabar kan, fasbir ala ma yaqulun. Dalam surah Taha ayat 130. Bersabarlah atas apa yang mereka katakan kepadamu. Yakni orang-orang musyrikin, musuh-musuh kata, fasbir ala ma yaqulun wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. So Allah Taala suruh fokuskan pada ibadat. Fokuskan hubungan kamu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ibadat kamu. Jadi tak perlu kira apa orang nak cakap ke kamu. Yang penting kamu buat benda yang betul. Itu adab dan akhlak yang Allah Taala ajar dan didik pada hamba-hambanya dan nabi dan rasulnya.
Isbir ala ma yaquluna wadhkur 'abdana Dawuda dzal aidi innahu awwab. Sabarlah atas apa yang mereka katakan. Sama juga dalam surah Sad ayat 17. Sama. Isbir ala ma yaqulun. Sabar. Sabar maknanya jangan kita uh, uh, maknanya kita termakan provokasi mereka untuk menjatuhkan kita pada perkara yang mungkin lebih mudarat. Fasbir ala ma yaqulun. Jadi itu kita kata antara lataif, antara perkara yang halus yang perlu kita teliti, kan. Maknanya banding bezakan antara akhlak para nabi dan rasul. Nabi Yusuf AS dalam konteks ini memaafkan saudara-saudaranya, dan mungkin kita semua yang ada kekurangan dan perlu kita perbaikilah. Maknanya kalau kata kita dalam bulan Ramadan yang mulia ni kita harapkan Allah Ta'ala maafkan kita, Allah ampunkan kita. Jadi apa salahnya kita maafkan orang? Tapi berat tu. Berat. Sebab apa? Sebab kita manusia. Ada orang yang buat salah dengan kita ni, memanglah macam-macam jenis. Ada yang macam-macam, ada yang buat salah. Tapi itulah kita kata, kalau tidak sampai tahap yang berbentuk pengkhianatan atau bentuk apa penyelewengan terhadap agama Allah dan sebagainya, masih kita kata yang terbaiknya, yang sempurna adalah memaafkan apa sahaja yang bukan berkait dengan hak Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kalau melibatkan hak peribadi kita, memang kita maafkan. Sebab tu anda teringat antara Syekh guru kami di Madinah dulu, Syekh Ghalib As-Sa'idi kalau tak salah, ataupun Syekh, saya tak ingat dah siapa Syekh. Tapi ada salah seorang guru kami ni, dia cerita macam mana cara dia kata, bila diulahkan tentang akhlak para Nabi dan Rasul dan juga akhlak para ulama, kan, dibacakan tentang macam mana Syekhul Islam Ibn Taymiyah akhlak para Nabi ni, dan juga akhlak para ulama Rabbani, ulama-ulama yang ikut Nabi SAW, ulama-ulama sunnah, kan. Tapi memang betul lah, kita tengok ada kelapangan. Bila kita maafkan orang ni, dia lapang, kan. Tetapi dalam kelapangan itu, dalam apa panggil, dalam ketegasan tu ada, dalam kelapangan ataupun dalam toleransi tu ada ketegasan. Contohnya apabila melibatkan hak Allah SWT ataupun hak Allah ni melibatkan agama. Sebab tu kata Syekh, hampa buat apa? Hampa kata kalau apa sahaja orang buat salah kat hampa tentang yang berkait dengan hak kamu, kalau ada orang buat salah dekat kamu yang berkait dengan hak kamu, maafkan. Hak kamu ni mana? Contohnya orang kutuk kita ke, orang ribah kita ke, orang mengumpat kita ke, orang kata dekat kita ke, orang cakap macam-macam dekat kita, maafkan. Kita akan dapat pahala. Ihtisaban ila Allah, ihtisaban lillahi, wa ihtisaban li thawabillah, mengharapkan ganjaran daripada Allah SWT. Sebab bila kita maafkan, kita dah tutup pintu kezaliman. Kita tak, orang bagi kalau orang buat salah kita orang panggil apa? Kita tutup. Apa orang cakap ni? Okay, maafkan. Dia cakap apa? Dia cakap pasal kau. Dia cakap pasal kau. Maafkan. Sebab apa? Sebab bila kita fikir balik, apa nilai diri kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita nak pertahankan bermati-matian. Orang kata kita, yang kita kata tak serius lah, macam benda yang tak melibatkan, kita kata ya, benda tu bila dah tak betul dan berlawanan dengan apa yang kita lakukan, maknanya kita maafkan. Tetapi jangan kamu sesekali kompromi dalam masalah yang melibatkan hak Allah. Maknanya hak Allah aku tak maafkan, sebab Allah Ta'ala yang punya hak, aku tak berhak untuk maafkan. Betul-betul. Orang yang contoh, orang yang sebar hadis palsu, maafkan dia lah, sebab dia silap. Tak boleh. Sebar hadis palsu itu, hadis ni apa dia, hak, kita kata
Ya Allah Subhanahu wa taala wahyukan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hadis adalah wahyu. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu juga adalah hak Allah dan Rasul yang perlu kita pertahankan. Dia dah sebarkan hadis palsu tu atas nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita mau kata maafkan. Tak, itu bukan hak kita. Menyebarkan hadis palsu ataupun maklumat palsu ataupun ajaran palsu, ajaran sesat ke apa ke, itu aku tak ada hak untuk maafkan. Itu wajib untuk kita menjelaskan kebenaran. Tak boleh kita kata atas alasan tak apalah, kita maafkan. Tak. Orang kata boleh minta dekat wali dengan syarat kita jauh daripada fitnah. Orang kata boleh kita tawasul guna dengan nama wali ni, berkat wali, jah wali dan sebagainya. Kita pun kata Allah salah tu. Mungkin dia ada ni. Tak apa, kita maafkan. Tak boleh. Itu bukan hak kita nak untuk maafkan. Bila dia kata melibatkan agama, itu bukan hak mana-mana orang, mana-mana individu untuk maafkan. Maknanya kita kata itu bukan hak saya untuk maafkan. Hak saya sebagai orang yang tahu kebenaran, saya jelaskan kebenaran. Tapi kamu nak minta maaf ke Allah. Minta maaf ke Allah Subhanahu Wa Taala dan kamu tarik balik apa yang kamu cakap. Itu cara dia. Bukan kita kata asal maafkan, tak apalah, dia tersilap, tersalah. Tak bezakan antara hak Allah dan hak Rasul dan hak manusia. Ni tak boleh. Ni ramai orang terlepas pandang ni. Tak apalah, dia sebar hadis palsu tu, gini, tak apa. Dia sebar benda syirik, dia sebar benda-benda bid'ah, tak apalah, kita maafkanlah. Asal nak kena maafkan pula? Itu bukan hak kau. Kalau dia kata dekat kita kan, dia kata apa, ustaz ni sekian, ustaz ni gini. Tak apa, kita maafkan pasal itu hak. Dia kata pada hak kita. Kita maafkan, kita halalkan, kita kata tak apa, aku maafkan. Tak ada masalah. Itu boleh sebab hak kita. Mai ada orang main jumpa kita, ustaz, saya minta maaf. Banyaklah. Dulu ana sekarang ni ana tak aktif dekat media sosial sangat. Tapi kita pun tak tahu, tak ingat pun. Tak pernah ingat pun. Tapi ada masuk mesej. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ustaz. Saya minta maaf, ustaz. Dulu saya pernah kutuk ustaz. Saya pernah kata ini saya sangka buruk dengan ustaz gini. Saya minta maaf. Kita kenal dia pun tak. Tapi nak beritahu, yalah, kita siapa-siapa pun yang cakap pasal kita, buat fitnah ke, mengumpat ke, ribah ke, apa benda ke, cakap apa yang tak betul ke apa, kita kata moga Allah ampunkan dan kita maafkan. Tak ada. Pasal apa? Kita punya apa, kita fikir balik apa kita punya nilai. Maruah kita ni sebenarnya di sisi Allah tak ada nilai pun. Tetapi bila melibatkan hak Allah Subhanahu Wa Taala, no kompromi. Itu kita kata, itu kita kena tegaskan. Kita kena tegaskan. Macam kita dengan anak-anak kita, dengan macam dekat isteri kita kat rumah. Kan? Kalau setakat dia tersalah cakap, tersalah gini, kita maafkan. Anak kita tersalah dengan kita maafkan. Pasal hak, melibatkan hak kita maafkan. Pasal apa? Kita jangan berat-beratkan. Maafkan. Tapi kalau anak kita, isteri kita langgar hak Allah Subhanahu Wa Taala, no. You jangan minta maaf dengan I. Minta maaf dengan Allah. Kamu jangan minta maaf dengan saya, kamu minta maaf dengan Allah. Nampak? Kita dengan beza kan? Jadi kadang-kadang ada orang, dia asalkan buat salah sikit je, tak apa, maafkan. Tak apa, sangka baik. Dia tak tengok apa kesalahan tu melibatkan apa. Kalau sekarang ni kita tengok bahayanya, bila ajaran-ajaran sesat ni dan juga penyelewengan dalam agama datang daripada lisan-lisan golongan munafikin, golongan orang-orang yang ada penyakit dalam hati dan sebagainya, disebarkan di media-media sosial dan sebagainya. Sebahagian orang dia kata tak apa, kita maafkan. Tak apalah, mungkin dia gini, maafkan. Tapi dia tak jelaskan. Itu tak boleh.
Jadi kita kena bezakan antara hak kita dengan hak Allah Subhanahu Wa Taala. Mana satu yang kita kena dahulukan dan mana satu yang kita ada kelapangan yang kita boleh maafkan, kita maafkan. Memang kita tak perlu kita beratkan apa yang Allah Taala mudahkan. Ada sampai orang dia kena kutuk sikit, aku tak halalkan kan. Saya tak halalkan kalau orang tuduh saya sekian. Dia. Tapi bila orang cakap tentang Allah Subhanahu Wa Taala, tentang hak Allah, tentang tauhid, tentang akidah, orang cakap tentang hak Allah Subhanahu Wa Taala, tauhid, tak ada pula dia nak marah macam orang kata dekat dia. Ini kita kena hati-hati, kita kena perhatikan. Sebab itu tauhid itu ikhlas itu tauhid. Kita nak tahu orang yang mukhlis, orang yang ikhlas ni orang yang memperjuangkan tauhid. Insya-Allah dia ada keikhlasan. Tauhid ini hak Allah Subhanahu Wa Taala. Alladhi haqqullah 'ala al-'ibad. Tauhid alladhi huwa haqqullah 'ala al-'ibad. Tauhid adalah hak Allah ke atas hamba-hamba. Dahulukan hak Allah Subhanahu Wa Taala atas hak selainnya. Nampak? Jadi itulah Nabi Yusuf AS. Dia kata, la tathriba alaikum al-yawm. Jadi apa yang, dia bayangkan Nabi Yusuf dizalimi, diabaikan, dikhianati, dilakukan tipu hilah kepadanya, diabaikan, dibuang oleh saudara-saudara. Bayangkan kan? Sangat banyak kezaliman yang dia hadapi. Tetapi dia kata apa? La tathriba alaikum al-yawm. Yaghfirullahu lakum al-yawm. Yaghfirullahu lakum. Wa huwa arhamur rahimin. Allah ampunkan. Moga Allah ampunkan dosa. ومن زعم أن الوقف على قول لا تثريب عليكم وابتدأ بقوله اليوم يغفر الله لكم فقوله ضعيف والصحيح الأول ثم أمرهم بأن يذهبوا بقميصه وهو الذي يلي جسده فيضعوه على عيني أبيه فإنه يرجع إليه بصره بعد ما كان ذهب بإذن الله وهذا من خوارق العادات ودلائل النبوات وأكبر المعجزات. Baik. Barang siapa yang mendakwa waqfun, al-waqf, baca berhenti pada firman Allah Ta'ala la tathriba alaikum, tu berhenti kat situ. Kemudian dimulakan dengan al-yawma yaghfirullahu lakum, maka itu adalah pendapat yang lemah. Maksudnya dia apa? Kalau dia baca, dia berhenti dekat la tathriba alaikum, dia berhenti kat situ. Kemudian dia sambung al-yawma yaghfirullahu lakum. Ini pendapat yang lemah, kata Imam Ibn Kathir. Apa maksud kalau kita ambil pendapat tu? Maknanya tidak ada, aku takkan hukum kamu, la tathriba alaikum, la tathriba alaikum. Aku takkan tempelak kamu, aku takkan mentohmah kamu ataupun mencela kamu. Berhenti. Al-yawma yaghfirullahu lakum, pada hari ini Allah ampunkan kalian. Itu jadi. Maknanya confirm dapat pengampunan. Pada hari ini Allah ampunkan kalian. Atau pada hari ini Allah ampunkan kalian. Al-yawma yaghfirullahu lakum. Pendapat ni atau pembacaan maknanya waqaf pada la tathriba alaikum itu tidak kuat. Yang sahih adalah pendapat pertama, maknanya la tathriba alaikumul yawma. Berhenti kat situ. La tathriba alaikumul yawm. Berhenti situ, waqaf tu. Yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Itu doa Nabi Yusuf. Kalau kita kata berhenti dekat la tathriba alaikum, stop. Al-yawma yaghfirullahu lakum, al-yawma yaghfirullahu lakum, maknanya Nabi Yusuf telah memastikan kepada mereka keampunan daripada Allah. Itu tak tepat lah. Sebab maghfirah datang daripada Allah, bukan datang daripada Nabi Yusuf. Nabi Yusuf bukan ada share dengan Allah, bukan sekutu bagi Allah yang boleh menentukan orang tu ampun ke tak. Maksudnya nampak ni menunjukkan para Nabi dan Rasul tidak ada kemampuan untuk mengampunkan dosa. Sebab mengampunkan dosa ni hak Tuhan. Tu tak ada lah indulgence, sukukul ghufran macam orang Kristian. Jadi Nabi Yusuf pun tu kita kata kalau kalau baca dengan berhenti dekat la tathriba alaikum, jadi masalah. Jadi
Seakan-akan Nabi Yusuf boleh mengampunkan dosa. Al-yawma yaghfirullahu lakum. Masa Nabi Yusuf tu bagi confirmation, Allah ampunkan dosa mereka. Tak betul lah jadi kan. Jadi yang betulnya, la tatriba alaikum al-yawm, hari ini tidak, aku takkan tempelak kalian, aku tak hukum kalian. Yaghfirullahu lakum. Tu sampai situ sambung. Semoga Allah mengampuni kalian. Itu betul kan? Thumma amarahum bi an yadhhabu bi qamisihi. Kemudian Nabi Yusuf alaihissalam memerintahkan mereka, saudara-saudaranya, untuk pergi membawa bajunya, pakaiannya, bajunya, qamis. Wa huwa alladhi yali jasadahu, yang pernah menyentuh jasadnya, badannya, dan diperintahkan supaya diletakkan antara kedua mata bapanya Nabi Yaqub. Kemudian akan kembalilah penglihatan Nabi Yaqub alaihissalam setelah buta, setelah hilang penglihatan tersebut lama, dengan izin Allah. Dan ini kata Imam Ibn Kathir rahimahullah, ini termasuk daripada khawariqul adat, perkara yang mencari adat kebiasaan dan merupakan dalailun nubuwat, tanda-tanda kenabian dan juga akbar mu'jizat. Ini adalah mukjizat Nabi Yusuf AS. So baju Nabi Yusuf AS dengan izin Allah, bila diletakkan di antara kedua mata bapanya Nabi Yaqub alaihissalam, maka akan hilang buta dia, buta Nabi Yaqub alaihissalam. Maknanya akan kembalilah penglihatan Nabi Yaqub alaihissalam. Jadi itu adalah mukjizat Nabi Yusuf, dalailun nubuwat, tanda-tanda kenabian, dan juga khawariqul adat. Apa kita kata? Perkara yang mencari adat. ثم أمرهم أن يتحملوا بأهلهم أجمعين إلى ديار مصر إلى الخير والدعة وجمع الشمل بعد الفرقة على أكمل الوجوه وعلى الأمور. Kemudian Nabi Yusuf alaihissalam memerintahkan mereka supaya membawa keluarga mereka kesemuanya ke negeri Mesir dan memberikan kebaikan dan juga menghimpunkan semula keluarga yang telah terpisah lama dalam situasi yang paling sempurna dan keadaan yang paling tertinggi kesudahannya. Baik. Jadi tak boleh kita kiaskan keberkatan yang ada pada baju Nabi Yusuf tu, tak boleh kita kiaskan pada orang lain. Itu sebenarnya kaedah Nabi Yusuf sahaja. Lagi jadi macam apa? Jadi macam yang latest apa? Bahayalah kalau kita bukakan pendapat yang kata keberkatan tu boleh berpindah. Maknanya berpindah tu maknanya keberkatan tu kita, atau boleh sama ada kata boleh berpindah ataupun boleh dikiaskan kepada orang soleh atau orang alim. Bahaya sangat-sangat. Implikasi dia apa? Dia akan membawa kepada ketaksuban, sikap ghulu dan melampaui batas. Latest ni apa yang orang duk bising ni apa? Dalai lama. Dia pergi cium budak lelaki kan. Dia pergi budak lelaki, perempuan tak tahulah. Dia pergi suruh budak tu jilat dia punya lidah. Dan kemudian orang semua marah. Oh tengok ni marah, apa ni dalai ni pedofilia apa semua, orang marah. Tapi orang masyarakat kita ni, dia tak, bila sebut cerita ustaz-ustaz minum air aliak Tok Guru, dia tak marah pula. Itu kita kata pelik tu kan. Ayah Pin basuh kaki kan, air basuhan kaki dia tu orang minum kan, marah. Tengok ni taksub fanatik bla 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 bla, Ayah Pin sesat, marah. Tapi ada Tok Guru dia, Tok Syekh dia, Tok Ustaz dia, Pak Ustaz dia tu cerita dia minum air aliak Tok Guru, tak marah pula. Tu boleh terima. Pelik tu kan. Ni dalai lama kan. Dalai lama kata apa ni, dalai lama macam ni. Ni dalai lama, belum dalai baru kan. Jadi samalah, kita kata konsep dia sama. Kenapa orang sanggup berbuat macam tu? Orang taksub fanatik dengan batang tubuh orang yang dianggap alim, orang yang dianggap mulia, orang yang dianggap baik dan sebagainya. Kerana antaranya adalah mengkiaskan keberkatan yang sabit pada para nabi kepada orang-orang soleh. Itu tak betul tu kan.
Tak betul. Jadi kita kena betul kan. Keberkatan yang ada pada orang soleh tu bukan pada batang tubuh mereka, bukan pada air liur mereka, bukan pada ha, sentuhan mereka ke tak, tapi pada ajaran mereka, nasihat mereka, peringatan mereka. Itu kita kena ingat kan. Ini tak kan, masih lagi ada orang yang lepas Tok Guru minum air tu duk berebut cawan, masih ada lagi. Pasal duk ingat ada keberkatan. Tak ada keberkatan. Keberkatan tu ada pada ajaran, pada pengajaran, pada nasihat, peringatan, amalan yang dia laksanakan dicontohi oleh kita. Itu keberkatan. Nasihat dia, ilmu dia, itu berkat pada ilmu dia, bukan pada batang tubuh dia. Tu nanti jadi pula nanti kita tak mau pula apa orang tu dalai lama ni, sekarang ni pak ustaz mana pula lagi kan ayat liak lah apa benda lah kan. Tu tak ada. Masih lagi orang tak percaya kan, cium tangan ustaz tu nak ambil berkat. Kadang-kadang kita kata macam benda remeh tak apa ni, tak apalah. Dan nak cium tangan tak ada masalah, untuk hormat tak ada masalah. Uruf cium kan, tak ada masalah. Uruf, berdasarkan uruf tak ada masalah, harus. Tapi kalau yang tak bolehnya, bila dia cium tangan ustaz, cium tangan orang alim ni, dia i'tiqad ada berkat. Jujur kita ambil berkat. Dia start, dia kalau cium sekali okey. Ini itu gulu lah kan. Gulu melampau. Jadi memanglah kita kata tak biasa dah, biasa uruf kan, uruf. Tapi kalau kita tak sekat apa cara macam tu, kita tak didik anak-anak murid kita supaya jangan bersikap macam ni, jangan buat benda yang boleh membawa kepada hulu pun kita kau boleh tutup. Itu ciri-ciri orang yang ada nak jaga janabit tauhid, nak jaga hak tauhid, supaya orang tak melampaui batas kan. Susah tu kita, kalau kita cakap orang kat ini, orang zaman sekarang ni kata apa ni kolot lah pemikiran, apa ni tak open minded lah. Tak, kita pasal nak, kalau nak jaga tauhid, kalau kita nak jaga tak mau bagi orang ni melampaui batas, jagalah betul-betul kan. Sekadarnya lah. Jangan biarkan saja. Tak apa ustaz, nak cium tangan tak ada masalah, tapi jangan melampau. Dan jangan ada i'tiqad ada berkat tu daripada berkat tu macam cah elektrik lah kan. Dia faham mengalih kan. Itu yang apa, guna tongkat lah apa benda kan, nak dapat, nak cas-cas. Dia ingat berkat tu cas-cas elektrik. Ngarut punya pemahaman. Ini kartun punya pemikiran. Kan? Dia tak ada. Makna di sini tak boleh kita kiaskan benda yang berkait dengan macam contoh pakaian para nabi. Dia hanya khusus untuk nabi sebab dia mukjizat, sebab dia berkat pada nabi. So sebab itu para sahabat pun tak pernah diperkiaskan air liur nabi sama macam air liur Abu Bakar, Umar, Uthman. Tak pernah, tak ada satu riwayat pun kan. Itu yang betul. Tapi orang hari ni dia pasal ulama kata boleh, ulama kata kias boleh, tapi itulah pendapat ulama. Kalau kita kata bercanggah dengan apa yang ulama terawal, sahabat Nabi, tabi'in, jadi terimalah yang awal kan. Masalah kata boleh kata nak ambil apa tahnik anak kan, nak ambil berkat ayat liak untuk imam, tu dah jadi tradisi kan. Memanglah kata ada pendapat tapi sampai tahap daripada Johor kan, sanggup pergi ke Kelantan semata-mata nak bawa anak tahnik. Itu jadi dah melampau tu. Padahal tak diperintahkan pun untuk sampai tahap bersusah payah. La tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Nabi kata yang nak bermusafir teruk ni hanya pergi masjid, 3 masjid je, Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, Masjid Nabawi. Tak ada Nabi kata bersusah payah bermusafir tu sebab nak tahnik anak. Itu dah jadi hulu, melampau.
Kalau setakat jemput tok imam masjid dekat rumah ni kan, tak ada masalah. Kita kata itu, ya kita kata memang ada pendapat ulama. Kata boleh. Suruh orang alim tahnik tak ada masalah. Tapi jangan kita biasakan jadi macam benda tu mesti. Pasal nak berkat tok imam, nak berkat orang ustaz, nak berkat orang alim tu. Berkat tu bukan dekat situ. Sebenarnya kalau kita teliti balik, yang disunnahkan oleh Nabi SAW adalah apa? Bapa atau datuk itu sendiri yang tahnik anak tu. Itu yang sebenarnya practically. Kan? Bukan sebab apa? Sebab tak diriwayatkan lepas Nabi SAW wafat, orang mai jumpa Abu Bakar, Umar untuk tahnik anak. Hanya pada Nabi saja. Ini yang ditahqiqkan oleh Al-Allamah Al-Syeikh Abdul Muhsin Al-Abbad, muhaddis Ahlul Hadis Madinah, mengatakan balik pada asal, maknanya tahnik anak cukup pada bapa dia atau datuk dia atau adik-beradik dia, ataupun kita kata bapa saudara dia yang terdekat. Itu practically kan, practical. Maknanya taklah kita ni asyik nak harap tok imam je. Kan? Asyik nak harap tok Bilal je, kita buat sendiri. Jadi kita masalah, kita dah banyak benda yang kita suka swasta kan. Doa swasta kan. Tahnik pun nak kena suruh orang ni buat, orang tu buat, nak kena ni dulu buat. Tak, sebenarnya kita boleh buat sendiri. Bukan susah pun. Kan? Ada kurma. Kan? Guna air apa-apa pun tak ada, air zam-zam ke air apa. Masukkan apa ni, punya kunyam, kemudian masukkan ke langit anak tu sikit. Bagi dia rasa. Itu je tujuan tahnik. Untuk kita nak bagi sunnah tahnik ni untuk bagi kita rasa dia kemanisan. Nak bagi dia rasa manis. Tahnik ni tak adalah kita kata kena percaya ada berkat daripada air liur. Ustaz ni, tok imam ni, itu perlu diperbetul. Tak ada. Hanya Nabi SAW sahaja yang ada berkat, keberkatan pada batang tubuh jasad Nabi SAW. Tak boleh kiaskan pada orang lain lah. Ni kalau kita start kias, dia masalah. Dulu ayah pin macam tu lah. Lalai lama. Lepas tu mai pula yang pelik-pelik ni. Sebab dia masalahnya kiaskan keberkatan tu kepada selain Nabi. Tak ada. Selain Nabi tak ada berkat. Selain Nabi tak ada berkat. Nabi SAW sahaja yang ada berkat pada jasadnya, pada dirinya. Selain Nabi tak ada berkat dengan sendirinya. Nabi contoh, ustaz, tok guru, syekh, dia sendiri tidak berkat pada zatnya. Tetapi dia berkat disebabkan ilmunya. Kalau dia amalkan ilmunya dan dia mengajarkan kebaikan, dia berkat. Berkat kerana dia mengajarkan kebaikan. Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu. Berkat pada itu, beza manusia biasa dengan Nabi. So kita tak boleh kias lah. Macam ni kan. Bolehkah kita kiaskan dengan pakaian tok syekh, pakaian ustaz boleh menyebabkan orang boleh menyembuhkan apa? Bahaya tu kalau kita kias. Ada berkat, lagi habis. Habislah, lakulah dekat Shopee tu, ni jubah ustaz. Sekian. Selipar ustaz. Selipar tok guru kan dulu ada kan. Tuan guru meninggal kan. Nak buat ni selipar jamban tok guru. Apalah punya kejadah. Apa masalah dengan selipar? Apa selipar jamban itu berkat ke? Astagfirullah. Punya itulah tahap. Kalau tidak dibentengi dengan ilmu yang sahih, bahaya. Kan? Kopiah dia, baju pagoda dia pun. Kau ni salah. Mana kita punya agama? Akhir sekali apa beza kita dengan orang-orang yang pagan, orang-orang yang musyrik, orang-orang yang kan, macam sekarang ni budaya kan, macam artis kan, pakaian artis ni ada gini-gini jual mahal juta-juta. Sebab itulah mereka anggap macam ada, kononnya ada speciality. Dia macam keberkatan, konsep dia macam keberkatan lah. Pemain bola punya boot kan, dia kata ni ada nilai di sini, tapi dia memanglah dia tak kata keberkatan, tapi
Dia bagi tahu ni mahal, harga dia kena sekian, sentimental, bla bla bla. Tapi dia nak membawa kepada arah tu lah. Kita tak maulah agama kita jadi macam tu juga. Orang fanatik. Kan? Habislah sebab tu. Kan? Kopiah ni boleh jual berapa ratus ribu. Ni kopiah sekian-sekian. Tapi kita, orang tak mau belilah pasal orang tak kenal kita pun. Tak, kalau dibiasakan, kalau dibuat macam tu habis. Ini baju Tok Syekh sekian. Dia pakai solat. Dia pakai 10 malam terakhir Ramadan. Beriktikaf di masjid. Kita pun jual. Pasal apa kita kata ada berkat? Tak ada. Berkat tak boleh berpindah pada entiti ataupun pada jasad kepada jasad, dengan kita kata kecuali jasad Nabi SAW saja. Tak boleh kita kiaskan. Wallahu taala a'lam. Baik. Naktafi bihadzal qadar. Ada soalan? Apa makna Islam kerana macam-macam ada sekarang ni, dan apa pula ibadat kerana cium batu nisan pun ibadat? Islam, makna Islam, al-Islam al-istislam lillah bit-tauhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'ah wal-bara'atu minasyirki wa ahlihi. Islam itu menyerah diri kepada Allah dengan mentauhidkannya, dengan ibadat tauhid. Dan wal-inqiyadu lahu bit-ta'ah, kita menyerahkan diri kepada Allah, tunduk dan patuh dengan ketaatan. Buat apa yang Allah buat. Buat apa yang Allah perintahkan, dan tinggal apa yang Allah larangkan. Yang pertama, Islam menyerah Allah dengan tauhid. Yang kedua, buat apa yang Allah perintah, tinggal apa yang Allah larang. Wal bara'atu minasyirki wa ahli, berlepas diri daripada kesyirikan dan ahlinya. Itu Islam. Itu Islam yang diseru oleh Nabi-Nabi dan Rasul. Semua Nabi-Nabi dan Rasul bawa Islam tu. Masuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Islam. Bukan Islam versi Nusantara, Islam liberal, Islam ini, Islam moderate, Islam mudah-mudah belaka, semua mudah. Islam ni nak buat mazhab baru pula. Di mana di Arab Saudi kan ada seorang tokoh ini, dia kata nak buat mazhab baru. kita kata mazhab baru ni macam mana? Sebab mazhab manusia ni, kata Ibnu Katsir, semua hawa nafsu. Kalau kita nak kira mazhab manusia, agama manusia ni semua hawa nafsu. Sebab tu turunnya agama Islam, turunnya Nabi, turunnya Al-Quran, diutuskan Nabi Muhammad SAW untuk menyusun dan juga untuk mengurus hawa nafsu manusia itu supaya mengikuti wahyu. Benih. Mana mazhab baru ni kan? Mazhab yang punya banyak mazhab yang 4 mu'tabar tu pun orang tak ikut-ikut, orang duk tunggang lagi buat ikut hawa nafsu dan sebagainya, seleweng dan sebagainya. Kita nak buat mazhab baru. Keluar dah kan dikri daripada Hay'ah Kibar Ulama kalau tak salah. Tak betul lah, tak boleh. Tak betul lah nak buat mazhab apa lagi. Kita dah ada Al-Quran, As-Sunnah, dan mazhab-mazhab yang mu'tabar tu dah cukup dah. Imam-imam yang mu'tabar cukup dah. Mazhab yang mu'tabar, mazhab ulama-ulama yang ma'ruf, kepimpinan mereka dalam agama, imam 4 mazhab, imam-imam ahlul hadis, dan sebagainya. Itu dah cukup lah. Kita nak buat mazhab apa lagi? Mazhab kita tak tahu mazhab betul ke tak. Allah musta'an. Cium batu nisan pun dikira ibadat. Tak betul lah. Ibadat tu apa yang Allah Ta'ala, apa yang menghimpunkan, apa yang Allah cinta dan apa yang Allah suka. Apa yang Allah cinta, apa yang Allah suka daripada perkataan, perbuatan. Ada yang kita dapat tahu melalui Al-Quran dan Sunnah. Al-Quran kata innallaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah menyintai orang-orang yang bertaubat dan orang yang menyucikan diri, orang yang taharah, orang yang bersuci. Jadi kita pun dapat tahu Allah cinta orang yang bertaubat, jadi taubat tu ibadat. Allah cinta orang yang suka bersuci, taharah, maka bersuci tu ibadat. Sekarang ni kita boleh tahu ke cium batu nisan tu, mana ayat Quran yang kata cium batu nisan tu ibadat? Ada tak? Ada tak hadis Nabi SAW kata ciumlah batu nisan kubur? Ada tak? Tak ada. Jadi tak ada, bukan ibadat. Itu cara dia. Cara dia. Ada Quran, ada hadis kata benda tu Allah suka, Allah perintah, Allah suka, Allah cinta, Allah bagi pahala dan sebagainya. Itu ibadat.
Tak ada, tak, bukan, dia bukan ibadat. Cium tangan Tok Syekh, ibadat ke? Tak ada dalil. Kan? Tak ada. Allah Ta'ala kata dia suka, dia cinta. Tak ada juga Nabi kata dia suka dan dia cinta. Jadi itu cara dia. Cium batu nisan, tak ada lah. Tak ada. Tak ada. Kan anda terlepas mana? Ada ke ayat Quran? Allah perintah suruh cium batu nisan. Nabi SAW suruh cium batu nisan. Tak ada lah. Tak ada kan? Yang ada Nabi SAW suruh apa? Nabi hanya cium Hajarul Aswad, itu saja ibadat yang kita cium kan. Yang melibatkan cium ni satu je, Hajarul Aswad. Hajarul Aswad. Kan? Hajarul Aswad. Kita cium Hajarul Aswad. Dan cium anak kita, cium isteri kita, cium tu. Cium dengan kasih sayang, rahmat. Ciuman kasih sayang. Nabi SAW cium anak-anak dia. Nabi cium cucu-cucunya. Kan? Man la yarham la yurham, Nabi kata. Siapa yang tak kasih, siapa tak sayang, maka dia tak disayang. Cium anak kita, cucu kita, kan? Isteri kita, dengan kasih sayang. Ini cium batu nisan. Tak ada. Tak praktikal. Hadis tak ada, Quran tak ada, praktikal Nabi SAW pun tak ada. Bahkan ada larangan dalam kita buka kitab, dalam kitab mazhab Imam Syafi'i, dalam kitab-kitab fuqaha mazhab Syafi'i memang ada larangan sebut benda tu bid'ah. Cium kubur, cium tanah kubur ke apa semua tu benda bid'ah. Yang jelas ni bukan ibadat lah. Wallahu ta'ala a'lam. Baik, naktafi bihadzal qadar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.